Nak pegang ni? Ye, guna. Unik di bawah. Hello. Waiting ring na ko. Hoy, mga atab. Oh, ko. Nama ni Lomi, nama tamo. Nagbula na muna. Tamo, taga mo, wala mo. Hello. Hello, Inde Charis. Pagi. Hoy. Oke saka. Oi menyakis. Tang. Kayan aku di hutto in 1 second. Oh baby. I think I wanna marry you. Yes, a look in your eyes. Ingat ke bagane maklam. Hi, say hi, say hi, say hi. Wala. Hi. Hai, jalan kami. Oh, yes. Catch. Yeah. Oh, siapa ni? Kita pintu tak jumpa. Bang.